Figur berar dengan apa ya? Sipi mulai sen. Ah, pelipar, pelipar. Kita jalan. Pelipar ni, pelipar mana lah? Gunter jalan. Gunter jalan. Sipi mulai sen ni, mulai kerala. Bagai macam mana ni? Malu kelala macam mana? Bagai mana ni? Malu kelala bagai mana? Esok kau, kita kau perlu perlu malu bagai mana ni? Okay. Karena apa yang setabah anda? Dantu, dantu. Ah, dantu bagai sirkul lantla lagi ni. Sirkul lant tip kau macam ni. Sirkul tip pun cantik tip macam ni. Where was the bond? Where was the other part of the Okay, Alage, Chevrovaku Genza Batni. Chevrovaku Genza Batni. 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 Ini mazan mula nak gak pun dah pusu dapat dengar ni. Waktu dah apa ni? Pusu kos mana? So malak bawang dengar naru, cewur orang ku genja beratun ni, dorong yang kanan mevesta, biar mevesta. Bawang dengar. Alagae genja nan jengga dengar naru. Baga. Tegul baga tatkun dengar naru. Baga tatkun dengar. Okay. So biko na apa ni? Cewa apa itu kental pon dengar mi rasis naru. Apa itu kental katikau ti endas, bawang dengar. Okay, thank you.